Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini adalah tips video tentang cara menggunakan touchpad Chromebook anda. Tips ini sangat berguna dan sangat mudah untuk saya tunjuk dan kongsikan kepada anda semua. Daripada touchpad anda, tips pertama adalah scroll ke atas dan ke bawah. Biasanya anda boleh scroll di Chromebook anda dengan menggunakan bar scroll di sebelah kanan skrin anda. Anda hanya perlu tarik scroll ke atas dan ke bawah seperti kebiasaan yang anda buat. Tetapi menariknya, dengan touchpad Chromebook anda boleh menggunakan dua jari anda untuk scroll. Anda boleh lihat skrin anda di scroll ke atas dan ke bawah dengan sangat mudah. Anda hanya perlu lirik dengan dua jari di atas touchpad anda pada masa yang sama dengan serentak. Untuk tips yang kedua adalah menukar tab. Contohnya, saya ada 4 tab yang berlainan terbuka dalam satu window. Pada kebiasaannya, di atas tab ini, anda perlu klik pada tab satu persatu untuk buka ke tab yang lain. Atau anda boleh tekan lama pada butang kontrol pada papan kekunci anda dan tekan pada nombor 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Tetapi menariknya, dengan Chromebook Touchpad anda hanya perlu menggunakan 3 jari untuk lirik dan tukar ke tab yang lain. Jadi, jika anda ingin ke tab yang lain, anda hanya perlu lirik 3 jari anda ke kiri dan ke kanan secara serentak pada masa yang sama. Anda akan dapat lihat yang tab anda akan berwarna putih. Tips ini sangat berguna dan mudah. Dengan hanya 3 jari, anda boleh tukar ke tab yang lain. Untuk tips yang ketiga adalah untuk menunjukkan kerja-kerja anda yang lain pada satu skrin daripada window yang berbeza. Ianya sangat mudah dengan touchpad Chromebook anda, lirik 3 jari anda ke atas secara serentak pada masa yang sama. Jadi, anda dapat lihat skrin anda akan menunjukkan kerja-kerja anda daripada window lain yang anda buka. Kemudian, anda hanya perlu lirik semula ke bawah untuk kembali ke carian yang asal. Jangan lupa klik pada butang subscribe. Selamat mencuba dan bye!